Walaupun ada tahu bahawa kutipan apa tu, kutipan apa tiket kita tu masih tidak dapat menampung kos kita, tetapi itu bukan matlamat kita. Matlamat kita ialah untuk rakyat Malaysia, persembahan daripada keluarga Malaysia Putrajaya. Sekarang ni kita dah capai 400,000, dia akan lebih lagi 100,000 5 hari. Sudah pasti orang akan bertambah datang dan kita bagi apa ni, lawatan percuma.